Bebek. Buaya. Domba. Anjing. Monyet. Batak. Kucing. Gajah. Bebek. Domba. Singa. Buaya. Sapi. Ayam. Ayam jago. Anjing. Kuda. Flamingo. Beruang. Badak. Babi. Burung hantu. Ikan paus. Ikan hiu. Ikan pari. Harimau. Ikan buntal. Gurita. Kuda laut. Kerbau. Kelelawar. Jerapah. Kelinci. Udanit. Rusa. Penyu. Penguin. Panda. Burung onta. Lumba-lumba. Orca. Serigala. Zebra. Burung onta. Ular. Penguin. Kuda laut. Kelelawar. Badak. Domba. Sapi. Ayam. Gajah. Batak. Monyet. Kucing. Anjing. Buaya.